Action! Ready, action! Action! IMF pe aaga ando, moso ko! Hey, aur apan pe? Ready? Action! Oh iya iya. Neta rup leka tekin, setter bita aaga na. Inda toka, acara bia nagasi. Aur ya, ha? Action! Ando! Action! Galak di sini orang. Ni je nilai di sini orang. Hey siapa? Orang macam polam tu. Hei kau bang. Ni nak cai? Kau ni ye? Nenci ni kita cai. Orang macam polam tu. Okey, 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 okey. Okey. Siapa? Ready? Action! Okan karanya duga jena. Eh, bukan ni, bukan ni, bukan. Kau main kau. Ni, ni hari. Tiup kau ni. Ni kan. Alam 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 ni ya. Alam. Apa macam ni? Ni orang mobile. Ni tak cina, cina ni ni kau nak kena ni. That's not in a jewelry.